Kita ada setakat ini ada 4. Empat. Okey. Kalau ikutkan ikutkan 3. Okey, 4. Okey. Musuh yang pertama lah nak dengar. Pencarum yang tidak aktif atau telah berhenti mencarum akibat pandemik COVID-19 dibenarkan membuat pengeluaran sebanyak 50% daripada jumlah keseluruhan di akaun satu dengan maksimum pengeluaran sebanyak RM50,000. Okay. So sesiapa, maksudnya sesiapa yang dalam akaun satu ada jumlah simpanan tak kisah berapa, 10, 20, 30, 40 ke, sebanyak 50% di dalam akaun simpanan. So kalau dia ada RM100,000, kalau 50%, RM50,000 lah maksimum. Clear, Alhamdulillah. Okay. So, jadi untuk orang macam aku tak ada ni. Kau daripada landasan mana lah? Dia meneguk. Meneguk biar air yang keruh. Tak pastilah sahabat. Okay, nombor dua. Okay. Para pencarum yang telah kembali ke sektor pekerjaan tetapi memperolehi pendapatan kurang berbanding sebelum pandemik dibenarkan mengeluarkan simpanan mereka sebanyak maksimum RM20,000 bagi membantu menyelesai hutang tertunggak mereka. So bermaksudnya orang-orang yang masih bekerja, mampu masih mencarum, boleh keluarkan RM20,000 lah di dalam akaun satu dia. Okay. Okay. Dan nombor tiga, pengeluaran ini dicadang untuk para pencarum yang berusia di bawah 54 tahun dan pencarum perlu mengekalkan jumlah minimum di dalam akaun satu mereka sebanyak RM1,000. Okey. Dan nombor empat, cadangan mekanisme pembayaran. Satu, secara one-off. Nombor dua, secara pengeluaran bulanan seperti program iSinar. Kalau contoh kerajaan tak boleh nak bagi RM50,000, kita ada berapa cadangan lah. Dua cadangan untuk mengeluarkan. Tapi saya tegaskan kalau boleh one-off. One-off. Yang saya tegaskan lah. So dalam usul ni kita dah siap buat kalkulat untuk kerajaan berapa perbelanjaan dia untuk buat pengeluaran kepada mereka yang orang kata yang betul-betul terkesan. Istilah kalau PJR punya bawa bersasaran, kalau macam saya, saya tak ada konsep apa-apa, cuma 50K dalam tuntutan pengeluaran khas. So yang mana mereka rasa mereka terbeban dalam usul kita, so apply lah. Itu keputusan semua daripada ni lah, kerajaan. Sama ada dia lulus ke tak ke, tu based on kepada government. Yeah. Okay, itu saya tanya soalan. Maksudnya Ain, macam siapa rasa nak apply lah, betul? Siapa? Ya, betul. Okay, faham. Alright.